KJ. Oh, KJ. Mulari pergi mana? Isu BlackRock tu hang masih tak jawab pun. KJ. Bekas menteri yang sangat popular membangkitkan isu BlackRock perlu diboikot dalam Malaysia kerana pro-Israel. Tetapi, KJ sendiri kantoi bekerja untuk syarikat pro-Israel, BlackRock itu. Bersembunyi di mana, KJ? Takkan hang dah lari pergi Israel sampai takut nak jawab soalan kami, isu skandal hang dengan BlackRock? Cukup, cukup memalukan. Bekas menteri yang sangat lantang bersuara pasal isu BlackRock tiba-tiba mati lemas menghilangkan diri, lari lintang pukang, tidak berani menjawab kenapa beliau jadi duta syarikat BlackRock. Kenapa beliau beli vaksin daripada syarikat pro-Israel BlackRock itu 3 tahun lalu. Kenapa beliau dapat jawatan dalam syarikat BlackRock di Malaysia? Wan Faisal. Terus memberi bola tanggung dalam isu BlackRock ini bersama Perikatan Nasional. Mereka terus mempertikaikan kenapa BlackRock melabur dalam Malaysia. Tetapi KJ sudah lari menghilangkan diri apabila beliau sendiri adalah watak utama dan dalang utama menyokong syarikat BlackRock pro-Israel di peringkat antarabangsa secara senyap-senyap. KJ. Tak ada telur, jadi pengecut, jadi penakut. Tak ada batang kemaluan untuk jawab isu BlackRock ini yang ada kaitan dengan dirinya. Dia suruh kita rakyat boikot syarikat pro-Israel BlackRock itu, tapi dia sendiri jadi anjing kurap peliharaan BlackRock dalam Malaysia. KJ juga tak berani jawab. Berapa wang komisen hang dapat membeli vaksin daripada syarikat pro-Israel itu 3 tahun lalu? Berapa duit tepi hang dapat untuk beli vaksin syarikat pro-Israel iaitu BlackRock yang hang sendiri kempen dengan kami? Kita perlu boikot BlackRock dalam Malaysia. Vaksin-vaksin itu, KJ adalah bekas menteri yang mewajibkan kita semua untuk ambil dan masukkan ke dalam badan kita. So, kenapa KJ sendiri mendukung dan menyokong produk-produk BlackRock? Kalau betul hang ni nak suruh kami boikot. Isu ini isu yang sangat-sangat penting, sangat-sangat kritikal. KJ
cuba lari daripada skandal bersama BlackRock dalam Malaysia sehingga menghancurkan reputasi politiknya. Secara peribadi, saya mengecam dan mengutuk sekeras-kerasnya hipokrasi politik bekas menteri dalam UMNO dalam Perikatan Nasional ini bernama KJ yang kantoi menjadi duta kepada produk minuman BlackRock yang cukup terkenal dalam Malaysia. Saya mengecam dan mengutuk sekeras-kerasnya politikus yang acah-acah berkempen untuk Palestin jadi pejuang paling suci untuk Palestin, tiba-tiba KJ Kantoi membeli vaksin Pfizer dan vaksin lain daripada BlackRock yang pro-Israel sejak 3 tahun lalu di peringkat antarabangsa. Saya mengecam dan mengutuk sekeras-kerasnya bekas menteri ini yang mengasih bodoh rakyat, menipu rakyat, cuba mengkambing hitamkan BlackRock untuk agenda politik peribadinya dengan wayang politik yang cukup menjijikkan. Sedangkan dia sendiri bekerja untuk syarikat BlackRock dalam Malaysia. Skandal ini adalah skandal politik berprofil tinggi yang sedang menghancurkan KJ dalam game real politik dunia. Saya cukup kesian melihat KJ menjadi dayus. Dia hantam BlackRock hari-hari, tetapi dalam masa yang sama minta duit daripada BlackRock untuk terus hidup dalam Malaysia. Apa sudah jadi KJ? Katanya hang ni hebat berdebat, hebat bercakap, graduan Oxford. Sangat popular sebagai DJ radio, sangat popular dengan podcast Keluar Israel Sekejap. Apa yang hang takut nak jawab isu ini? Hang ada skandal dengan BlackRock. Berani kerana benar, takut kerana salah. Saya setuju dengan pandangan KJ. Kita perlu boikot syarikat pro-Israel dalam Malaysia, iaitu syarikat BlackRock. Ironinya, beranikah KJ nak letak jawatan dalam syarikat BlackRock yang baru-baru ini memberikannya jawatan dan gaji yang besar? Ya, saya setuju. Kita perlu boikot syarikat pro-Israel dalam Malaysia, iaitu syarikat BlackRock. Tetapi pokok pangkal isunya, adakah KJ berani tarik balik semua vaksin Pfizer dan vaksin yang dibelinya daripada syarikat BlackRock yang sudah dimasukkan ke dalam badan rakyat Malaysia? Ya, kita setuju. Kita perlu boikot syarikat pro-Israel dalam Malaysia, iaitu syarikat BlackRock. But the biggest problem is, adakah KJ akan membatalkan kontrak perjanjiannya sebagai duta dan model satu produk minuman BlackRock yang sangat terkenal dalam Malaysia? Sila jawab KJ. Orang-orang hang cakap hang ni sangat hebat dalam percaturan kuasa kita. Takkanlah kami rakyat biasa ni baru nak tanya soalan hang dah menggelupur ketakutan, terkencing-kencing ketakutan. Biasanya hari-hari hang buat video podcast. Ini meletup isu BlackRock, hang lari pergi mana KJ? Satu komen daripada KJ dalam platform media sosial viral kemarin. KJ bagi alasan kenapa beliau beli vaksin daripada syarikat BlackRock yang pro-Israel. Kata KJ, sewaktu beliau membeli vaksin, tidak ada perang genosid di Palestin. Pembetulan KJ, saya mahu bagi pembidasan fakta yang agak silap dan agak tersasar yang hang
bagi dengan 34 juta rakyat. 3 tahun lalu, sewaktu hang beli vaksin daripada syarikat pro-Israel di BlackRock itu, ketika itu tanah-tanah orang Palestin, tanah-tanah orang Islam, orang Kristian di Palestin dirompak dan dicuri oleh kerajaan negara haram Israel. Sewaktu hang beli vaksin Pfizer dan vaksin lain daripada BlackRock 3 tahun lalu, waktu itu orang-orang Palestin dijajah dan dibunuh dengan sangat kejam oleh syarikat-syarikat pro-Israel, tentera Zionis Israel dan negara haram Israel. Hang ni graduan Oxford dalam bidang ilmu sains politik. Takkan hang nak sembunyikan fakta sejarah ini? Oh, lupa. Adakah hang orang kaya yang hanya beli sijil di salah satu universiti terbaik dunia sehingga hang tak tahu apa yang berlaku kepada sejarah hitam negara Palestin yang dirompak sejak 3 tahun lalu tanah kedaulatan mereka oleh kerajaan negara haram Israel? Saya cukup kesian melihat KJ cakap pusing-pusing, cakap berbelit-belit pasal isu Palestin dan Israel ini dalam keadaan beliau cukup jahil, cukup dupang dan cukup biul menggelapkan fakta sejarah ini. How can be you became Oxford graduate tapi you tak tahu sejarah Palestin? It's something wrong dengan you punya sijil. Adakah ini penangan sijil palsu atau sijil beli? Atau dari pintu belakang dapat sijil dari Oxford? Soalan ini cukup panas dan cukup bahaya. KJ perlu jawab. Takkanlah bekas menteri tak tahu sejarah penjajahan Israel ke atas Palestin? Bukan baru hari ini Israel menjajah Palestin, KJ. Sejak Perang Dunia Kedua, tahun 1940-an, tanah kedaulatan Palestin sudah dirompak oleh negara haram Israel dan syarikat-syarikat pro-Israel di seluruh dunia. So, dalam keadaan fakta hang salah, hang tipu rakyat, hang cakap waktu saya beli vaksin tak ada peperangan. Teruk sangat hang punya dupang ni. Hang boleh tipulah orang-orang hang, tapi kami rakyat Malaysia yang tahu sejarah dunia ni, hang tak boleh kencing-hancing, tak boleh tipu. Menjijikkan graduan Oxford dalam bidang ilmu sains politik menggelapkan sejarah dan tidak tahu pasal sejarah. Orang Palestin dirompak tanah kedaulatan mereka, dijajah, dibunuh sejak berpuluh-puluh tahun lalu. Tetapi KJ tetap beli vaksin daripada syarikat pro-Israel iaitu BlackRock. Paling penting, dalam persidangan parlimen hari ini, 25 Jun 2024, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 mengkantoikan Kerajaan Perikatan Nasional membuat perjanjian dengan syarikat BlackRock pro-Israel untuk mengurus dana KWSP rakyat Malaysia. So, kepada Tun M, kepada Abang Muhyiddin yang amat saya hormati, anda semua berkempen bagai gegak gempita, oh, kita Malaysia perlu boikot BlackRock. Macam mana ni boleh kantoi? Perdana Menteri ke-10 dan Menteri Keuangan mendedahkan di Dewan Rakyat secara rasmi Perikatan Nasional
di era kerajaan Abah Muhyiddin, melantik syarikat BlackRock yang pro-Israel mengurus duit rakyat dalam kedai USP. Abah, Hang dan Perikatan Nasional adalah pejuang Palestin. Tetapi di belakang rakyat Malaysia, di belakang orang Palestin, Hang melantik syarikat pro-Israel untuk mengurus dana rakyat Malaysia ratusan bilion ringgit dalam institusi KWSP. Syarikat ini, seperti yang dikatakan oleh KJ, membuat modus operandi membunuh orang Islam Palestin, merompak kedaulatan tanah Palestin setiap hari. So kenapa Perikatan Nasional waktu jadi kerajaan di Putrajaya melantik syarikat BlackRock yang sangat-sangat berkuasa di dunia ini mengurus dana rakyat dalam KWSP? Ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional terdiam membisu dalam sesi soal jawab bersama Perdana Menteri ke-10. Pada hari Selasa hari ini, Wan Faisal, dan ahli-ahli Parlimen PAS Bersatu Perikatan Nasional tersipu-sipu malu apabila dikantoikan oleh PMX. Perikatan Nasional kantoi menipu depan 34 juta rakyat melantik BlackRock, syarikat pro-Israel itu mengurus dana KWSP rakyat. So Muhyiddin, yang amat saya hormati, apa alasan anda bergotong royong berpakat-pakat dengan syarikat pro-Israel itu? Katanya tak suka BlackRock. Tup-tap-tup-tap. Wah, bekerjasama pula dengan syarikat BlackRock dalam KWSP. Ini adalah satu skandal politik yang bukan sahaja menghancurkan KJ, Muhyiddin dan Parti Perikatan Nasional. Skandal ini membuka mata rakyat bahawa dalang utama yang membawa BlackRock ini adalah UMNO dan Perikatan Nasional yang memerintah beberapa tahun lalu dalam Malaysia. Ya, pelik bin ajaib. Pendedahan oleh PMX membuktikan yang membawa masuk BlackRock dalam Malaysia adalah Perikatan Nasional dan UMNO. Kita ingat yang beli vaksin daripada syarikat BlackRock adalah Pakatan Harapan. Tetapi rupa-rupanya kerajaan PAS Bersatu Perikatan Nasional yang memerintah di Putrajaya 3 tahun lalu menggunakan kuasa mereka membeli vaksin Pfizer daripada syarikat BlackRock yang pro-Israel itu. Kalau betullah kita ni jujur nak perjuangkan Palestin dan mahu tuntut kemerdekaan umat Islam di Palestin, kenapa Muhyiddin dan Perikatan Nasional bersama Wan Faisal, bersama KJ sewaktu dalam Kabinet Kerajaan Malaysia menyalahgunakan kuasa membeli vaksin daripada syarikat pro-Israel? Kalau perkara ini tak boleh dijawab, maka Perikatan Nasional adalah badut politik Israel dalam Malaysia. Paling mengejutkan dan paling sadis, Wan Faisal akhirnya mengaku ada kilang-kilang BlackRock di Kedah dan Kelantan. Ya, kita setuju syarikat BlackRock ini adalah pro-Israel dan sangat bahaya untuk kepentingan negara. Tetapi dengan pengakuan dupang-dupang oleh Wan Faisal, bekas Timbalan Menteri dalam Kabinet Kerajaan Perikatan Nasional, ini adalah pengakuan bunuh diri sendiri oleh ahli Parlimen Perikatan Nasional yang hipokrit mahu memperjuangkan Palestin tetapi membenarkan syarikat pro-Israel membuat operasi perniagaan
di Kedah dan Kelantan. Maka, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Wan Faisal kerana akhirnya mengaku ada kilang Black Crop di Kedah, di Kelantan, era pemerintahan Perikatan Nasional dalam Malaysia. So, KJ, lari pergi mana? Hilang pergi mana? Kalau betul KJ nak hantam Black Crop, kenapa KJ menyembunyikan fakta sebenar Black Crop ini sudah lama subur dan berkembang dia punya pelaburan sejak zaman Perikatan Nasional, sewaktu KJ masuk kabinet Perikatan Nasional lagi. Ni, Kedah, Kelantan, ada Black Crop dekat situ. Ada syarikat batu hitam di situ. Tun M, hang kan yang panggil pelabur pro-Israel tu, melabur di Kedah dan Kelantan. Saya secara objektif dan rasional, saya tidak marah hang nak tarik pelabur. Cuma isu dia sekarang, BlackRock ini ditunggang isunya oleh KJ, oleh Tun M, oleh Muhyiddin, oleh Wan Faisal, oleh Perikatan Nasional, seolah-olah dekat Kedah, Kelantan, waktu era kerajaan Tebuk Atap sebelum ni tak ada BlackRock. Tun M juga berlari-lari anak, bersembunyi masuk dalam gua. Dia tak berani berdebat dengan saya. KJ tak berani berbahas dan berdebat secara terbuka dengan saya, dengan rakyat. Korang jumpa BlackRock di luar negara. Tun M mengaku pada 1 Oktober 2018, selepas PRU-14, Tun M buat mesyuarat sulit dengan pelabur syarikat BlackRock pro-Israel itu. So, kalau betul Tun M nak memperjuangkan Palestin, kalau KJ nak memperjuangkan Palestin, kenapa perlu jadi munafik di belakang rakyat Malaysia? Korang, melobi dan bawa masuk BlackRock ke dalam Malaysia. Tun M juga masih tidak jawab kenapa beliau tulis surat kepada 3 orang Perdana Menteri Negara Haram Israel sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri. Tun M tulis surat kepada Benjamin Netanyahu yang kini masih menjadi Perdana Menteri Negara Haram Israel. Tun M tulis surat cinta, berjanji dengan Perdana Menteri Negara Haram Israel akan menjalinkan hubungan diplomatik pada masa hadapan. So, wayang politik apakah Tun M dan Perikatan Nasional nak buat bersama KJ dalam keadaan kurang ada skandal, mempunyai hubungan sulit dengan Perdana Menteri, Perdana Menteri Negara Haram Israel dan syarikat-syarikat pro-Israel di peringkat dunia? Ini zaman media sosial mah. Ini zaman IT. Ini zaman rakyat berpendidikan. Adalah silap KJ, Tun M, Wan Faisal dan Perikatan Nasional menunggang isu BlackRock, menunggang isu Israel dalam Malaysia dalam keadaan mereka adalah badut-badut politik Israel yang kantoi di negara ini, membawa syarikat BlackRock untuk terus semakin kaya raya dalam Malaysia. Paling lawak dan lucu, anak bosku, dia kata syarikat BlackRock melabur dalam Malaysia adalah satu pengkhianatan kepada rakyat. Kepada anak bosku yang belum bayar cukai kepada LHDN berpuluh-puluh juta ringgit sampai kalah di semua mahkamah, saya nak tanyalah, satu-satunya Perdana Menteri yang kantoi bergambar dengan Perdana Menteri Negara Haram Israel iaitu Benjamin Netanyahu adalah ayah hang yang sedang tersiksa dalam penjara khas negara Malaysia. Hang ingat rakyat lupa ke bapa hang jumpa Donald Trump yang pro-Israel tu? Sewaktu bapa hang jadi PM,
penyamun 1MDB. Kau nak cakap pasal Israel, Israel. Bapa hang sendiri ejen Israel dalam Malaysia. Apa komen? Dua kali lima lah kamu dupang dengan KJ, dengan Tu, dengan Muhyiddin. Kamu hari-hari boykot Israel, boykot Israel. Rupa-rupanya korang lah ni ejen politik Israel dalam Malaysia. Yang cukup munafik, yang cukup hipokrit depan 34 juta rakyat. Checkmate and kantoi habis. KJ lari bersembunyi, ketakutan, tidak berani menyahut cabaran debat yang diajukan oleh Jufazli Syed Ahmad sejak 2 hari lalu. Selepas ini, semua propaganda-propaganda politik pembangkang tentang isu Israel ini akan menyebabkan mereka kalah pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap di Pulau Pinang. Kerana rakyat semakin faham skandal KJ, Tun A, Muhyiddin, Perikatan Nasional, PAS dan Bersatu yang kantoi membawa masuk syarikat BlackRock di Kedah, di Kelantan, di Putrajaya, seperti yang diakui oleh Wan Faisal sebentar tadi. Apapun, saya kekal menyokong kerajaan Malaysia membongkarkan isu BlackRock ini. Saya menyokong penuh usaha PMX mendedahkan setiap inci rahsia skandal BlackRock melibatkan nama Muhyiddin dan Perikatan Nasional, nama KJ, nama Tun M di peringkat dunia. Nasihat saya kepada KJ, Tun M, Muhyiddin dan badut-badut Israel dalam perikatan, berhentilah minta duit daripada BlackRock, berhenti minta duit daripada Israel untuk jadi badut-badut politik dupang dalam Malaysia. Bikin malu Israel saja korang ni, pembangkang dupang-dupang yang mengasih bodoh rakyat guna isu BlackRock, guna isu Israel. Game is over, KJ. Sila jawab semua persoalan-persoalan panas. Jika hang tak boleh jawab, saya akan terus bongkarkan dan telanjangkan semua rahsia hang sebagai bekas menteri yang ada skandal dengan syarikat BlackRock pro-Israel itu di peringkat antarabangsa. KJ, jangan lama sangat bersembunyi. Jangan lama sangat keluar sekejap pergi Israel. Jawab skandal hang dengan syarikat pro-Israel itu. Jika tidak, buruk dan busuklah nama hang dengan Perikatan Nasional, dimaki hamun oleh rakyat Malaysia. Game is over, KJ. Terima kasih.